Salam sejahtera murid-murid. Hari ini kita akan melihat buku teks dan juga buku aktiviti. Buku teks dan buku aktiviti. Cini zunbei hao ni de keben gen ni de lianxi huodongben. Ni de huodongben gen ni de keben. Baik. Mari kita lihat. Jadi hari ini kita akan lihat buku teks muka surat 8 dan muka surat 9. Ni kan ni de keben di 8 ye he di 9 ye. 我们会做一些的复习哦 dan lihat juga activity buka surat 7 dan 8 nanti kita akan buat bersama sama ya baik Okey, kita akan membaca suku kata, iaitu suku kata dan juga perkata dan isi de zi. Mari kita eja bersama sama lao si. Si wang ni gen lao si ishi da da se de duho eja. Eja dengan suara yang kuat. Lantang ya. Da da se de duho gen lao si ishi du. Okey. Kita lihat. 这是我们今天要看的第八和第九页 Muka surat 8 dan muka surat 9 Jadi kita lihat ini aktiviti yang kita akan buat nanti 这是我们等一下要做的练习 Baik, dan mari kita baca ya Semua sekali sini ada 12, 13, 14, 15, 16, 17 perkataan 有17个字 Yang pertama kita lihat di sini. Okey, kita lihat ni ialah, ni kan bian, ha, itu baby, baby guoyu si bayi, tui. B A B Y I E, bayi. Lai, kita ishi du, da da sheng de du. B A B Y I E, bayi. Zai du yi ci, guo le ge shuo ra, da da sheng de B A B Y I E bayi, oh baby bayi. Baik, yang kedua, mungkin ah, ini apa buah ya? Mugua, mugua, kita panggil dia ber ber apa? B E ber, betul. B E ber ber apa? Betul. Ber tik. T I K tik. B E ber T I K tik. Ber tik. B E ber T I K T B T Mugua. Yang ketiga. Ah, ini apa? Si si so. Si ifu, si si chu. Qi, dui, si yu chu. Si ai qi, chu qi. Lai, gua lagi suara da da sheng de du. Si yu chu, si ai qi, chu qi. Si yu chu, si ai qi, chu qi. Ini kita cuci tangan. Tui, si so, cuci tangan. Ini kita cuci baju. Si ifu, cuci tangan. Cuci baju. Okay, sekarang, ini bukan teko. Teko kita bancuh air. Teko semua pao sui. Ini kita menjerang air, mencu那个水滚水, kita panggil dia. Che, tui, che sama, C-E, che, che, re, betul, R-E-K, re, C-E, che, R-E-K, re, che, re, C-E, che, R-E-K, re, che, re, che, re, che, re. C E C 大大声的跟老师读啊，不要玩哦。 C E C R E K red C red kita in cherry ni panas, ah jangan main dekat-dekat dengan cherry. Seterusnya, ah, 睡觉，睡觉古语怎样讲？睡觉是 tidur, 对 T I D D U R, door, tidur, T I D
D-U-R, door, T-door. T-I-T-D-U-R, door, T-door. OK, 鞋子。鞋子，我们来看鞋子是 to list， 提读 l i s list， to list， 提读 l i s list， to list。to list， 提读 l i s list， to list。给写字是独立色 ，OK。首先啊，这是什么？放，对，放我们讲讲，拿，拿 c， 对 ，n n 拿 ，s i c， 拿 c， 大大声的读 ，n n 拿 ，s i c， 拿 c。N N S I C， 你看啊，热热的饭哦，那是 panas。接下来是，这是奶奶，所以是 nene， N E N E N E K ne， nene， N E N E N E K ne， nene， N E N E N E K ne， nene。接下来就是你来播拉布，对 ，pumpkin， 古语是拉布 ，l a 拉 b u 布，拉布 ，l a 拉 b u 布，拉布。OK， 接下来。Seterusnya, ini kita panggil bee, bee 是英文哦，蜜蜂是 le le ba， 蜜蜂可以讲 le ba， l e le b a h ba， le ba， l e le b a h ba， le ba， l e le b a h ba， le ba， 蜜蜂哦。Okay, 首先，这是萝卜，萝卜，古语是萝卜 ，l o 萝 b a k 吧，萝卜 ，l o 萝 b a k 吧，萝卜 ，l o 萝 b a k 吧，萝卜。Okay, 刚才写字是 to list， 现在画画呢？画出来东西画是 lukis， l u l u k i s kiss， lukis， l u l u k i s kiss， lukis， 画画是 lukis， l u l u k i s kiss， lukis， lukis。画画啊，图例是写字啊 ，Lucky 是画。OK， 首先，巴住 B A 巴 ，J U 住巴住 B A 巴 ，J U 住巴住 B A 巴 ，J U 住巴住巴住是衣服。OK， 这个帽子呢？你看，帽子是 topi，t o t o p i p，topi，t o t o p i p，topi。
书，你看一面面的方书，书古语词，不，不什么呀？不酷，对，比有不，给有酷，不酷，比有不，给有酷，不酷，比有不，给有酷，不酷，给。接下来啊，找东西，我们找呀，找找是查理，好 ，C H R I R I， 查理 ，C H R I R I， 查理。Okay， 这个扫把是 L I L D I D 啊，这样子。你给它翻译了 lady， L I L D I D， lady， l a d Baik, sekarang mari kita buat latihan. Kita ichi zuo lianxi yo. Dakai ni de huodong ben, buka activity, buka surat 7 dan buka surat 8 ya. Yang pertama, gu li. Tui, zhege jiao gu li. G u gu L I li. Gu li. G u gu L I li. Gu li. Ini pula kita panggil dia da.Da 什么 ？Da do 对 ，D A da。Do you do？ Da do D A da。Do you do？ Da do。OK， 接下来一念啦 ，la bu 啊，刚才我们学了 ，la bu， L A la bu u bu la bu。OK， mari kita baca semula。G u gu L I li gu li D A da do you do。Da du, L A la biu bu la bu, la bu, la bu. Okay, kita lihat pertama ialah loba. Tadi kan saya menjelaskan ini adalah loba, L O L O B A K ba, loba, L O L O B A K ba, lo.Ba, okay. Ini pula ialah cawan, C H W A N, one, cawan, C H W A N, one, cawan. 你写这边哦，cawan. Okay, 接下来这个呢，床我们讲 katil, okay, k a t i l, tail, katil, k a k t i l, tail, katil. Okay, 接下来。Okay, mari kita buat muka surat terusnya. Adik suka makan sesefang. So, adik suka makan nasi. Tui, nasi. Tiga. Wei Han sedang makan roti. Tui, mianbao. Lai, kita ichi du, dada sen de du ah.Adik suka makan nasi. Adik suka makan nasi. Wei Han sedang makan roti. Wei Han sedang makan roti. Okay, nombor tiga, tisang. Ayah menanam pokok. Sesu pokok sawi, tui.Ayah menanam pokok sawi. Ayah menanam pokok sawi. Empat, abang sedang menggosok gigi. Ya, gigi. Abang sedang menggosok gigi. Ya, suaya menggosok gigi.Ibu sedang mencuci. 这是 mencuci
수도탄츠수도이부스당먼주치수도수도이부스당먼주치수도수도수도是单词啊 ，OK， 所以你们，请你们完成你们的活动本，然后你们的练习，记得做复习啊。buat ulang kaji dan siapkan tugasan. Bye bye.